Jenazah bekas pengarah eksekutif berita dan operasi editorial Media Prima Berhad, Datuk Ahmad A. Talib yang meninggal dunia akibat kanser hati, selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Raudatul Sakinah di Kem Sungai Besi kira-kira jam 10 malam pada Selasa 26 Mei. Terdahulu, jenazah Ahmad, 69 tahun, tiba di Masjid Al-Muqarrabin Bandar Tasik Selatan kira-kira jam 7.40 malam untuk dimandikan dan dikafankan, seterusnya disolatkan. Solat jenazah diimamkan anak bongsu Allahyarham Al-Musyarif Sawal Ahmad dan turut disertai Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah serta ahli keluarga Allahyarham. Solat jenazah dilaksanakan mengikut prosedur operasi standard SOP Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB termasuk pemakaian penutup hidung dan mulut serta penjarakan sosial antara jemaah. Jadi, sahabat baik dan memang sangat menikmati ramai kali akhir saya jumpa ialah ketika beliau dan Tan Sri Johan saya jemput untuk mengadakan khusus penulisan untuk pegawai di Kementerian Luar Negeri. Jadi kurang setengah tahun yang lepas. Baik, dan pastinya